Watch out. Takut gak? Eh, takkan dah habis tu. Bu, takkan dah habis tu. Watch out. Wee, kejap. Watch out. Ada. Mana datang ni? Awesome. Watch out. Mampu dah, mampu dah. Tu. Watch out. Ada dia. Oh. Orang lain tu. Asas orang lain. Apa ada nombor satu ni? Tidak. Cover. Tu cover. Yeah. Salah. Tu cover enemy. Hi bye. Nak new viewers. Tengok pet, tengok bocah. Itulah. Duduk. Oh, duduk. Mana enemy tu? Mistake. Tak ada ke mesti? Kau ni mesti budak-budak buci dan. Kau ni mesti budak-budak buci ni. Tahu tak enemy kat mana? Alah, buci dengan buci dengan tunang sendiri tak apa. Alah, main tunang pulak. Alah. Alah, macam lau kan lau tak boleh bertunang. Alah. Tunang? Kau tunang? Macam mana tak? Iyalah, aku nak tunang tak. Alah. Mana tu enemy ni? Hai dah. Tenang, Fadi. Tenang. Tak boleh tu, tak boleh. Bagi orang mati pula. Panda. Sabar. Sampai ke kira tu. Tak nak kawan tu. Kalau kita pergi semua sekali, enemy tak ada. Dah. Kita kena semangat sepatukan. Pali pergi aim pali. Watch out. Dia nak angkat. Kat belakang ni ada kat. Watch out. Tak pergi. Watch out. Awesome. No. Oh, Kasim. Kejadian begitu tak cepat. Dia baru turun. Ada baru turun. Baik, berhenti. Oh, boleh record. Oh. Boleh. Okay. Mark the location. Mark the location. Awesome. Mana lagi duk enemy tu? Hai budak buta. Kat mana budak? Buka je tak tahu. Aku tahu sini je weh. Lain tak tahu. Aduh budak buta lizik ni tak tahu pula kat mana tapi lagi. Tapi biasa kan dia orang main dekat Grandhurst tu. Grandhurst. Ha? Grandhurst. Grandhurst mana weh? Grandhurst kat mana? Grandhurst. Belah lah. Mana lah? Orang ni. Sama-sama dia tutup pintu. Wah! Kejap bodoh. Awesome. Grandhurst. Ada kereta tu weh, jom. Takut tutup pintu tu. Ada suara ni macam main FF. FF dah tak ada FF dah. FF dah habis. Waduh. Mana lagi duk enemy ni tu. Tengok tak ada korang. Tengok tak ada korang. Pakai 15 tak pun. 14. Betul lah. Rasa ni main usah lah eh. Nusa lagi lah sisa. Besar ada orang. Tapi Nusa kena main dua orang je. Full squad tak boleh. Hai. Hai. Kena tu tak? Ya. Hai budak bucin livid ni tak nak bagi tahu duk.
Tempat mana dia ni? Eh, tu jangan tahu. Dia dah bagi tahu kat Ground Hills. Aku tak tahu. Ground Hills kat mana tadi? Ground Hills. Ya, kita tahu. Eh, aku dah tak lama dah tak tahu sini. Aku nak ambil skin je. Ya ke? Tak mesti dia lepak mesin tu. Ambil frame. Aku cari yang left je sekarang. Tak boleh tutup. Okay, noted. Kenapa tak ada orang? Memang PUBG ni game apa bersiasya jalan-jalan ni. Haa tu? Tengok keindahan ni. Cuba tembak. Dia buat apa? Galang-galang lah. Tak telang kan? Kau turun kah? Mana? Tunnel? Ya tadi tu lah. Datang naik gate. Watch out! Jom, terus so. Tapi tak Zul. Ha! Okay. Eh, ramai pula. Sabar jap. Tak balik, tak balik. Alah, dekat TV. Tak pula. Kenapa tak? Alah. Tengok lah kita tu bawa dia ni. Dia bawa kat enam tu. Sampai ke kita tak tahu. Buci livid ni hai. Resist shoot. Blaster ke? Yeah. Mana? Watch out. Atas. Okay. Ah, orang lagi 18 tapi mana? Oh, ada ada ada. Dekat sniper ni. Mana? Tak tahu jangan sakit tak. Oh, kepala otak agak ramai-ramai. Kepala otak dia. Sakit nak teh. Watch out. Mati aku ni. Ada dua orang. Kenapa lagi dia ni? Ya Allah, kena juga tu. Aduh. Ya Allah. Please recall me. Allah, sakit. Allah. Tak banyak. Cenok, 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 cenok. Nasi budak tu. Duduk, duduk, recall duk. Duduk, duk, duk, duk. Recall lah duk. Duk. Sabar duk. Duk, nak rekod yang kat mana duk? Mana-mana duk? Macam? Kat dekat ni lah. Kuning lah. Kuning lah. Dalam zone. Kau yang ngelag ni. Awai, oh, sedang pula. Please recall me. Got it. Sabarlah balik. Yeah, no. I'm recalling a teammate. Boleh no. Thanks. Kesih, kesih. Oh, yang bertengah fight. Ini kereta. Cakap lagi dia. Okey. Nak jatuh. Okay, okay. Nak jatuh. Okay, okay. Nak jatuh. Nak mana dia tu? Nak bakar. Mana tadi? Watch out. Ni ni ni, go mana? Mana mana mana. Eh, sabar weh, sabar weh. Nak tu, nak tu, nak tu. Tak main dia pun. Allah. Oh, tak ada. Mana paling DN ke? Mana paling aku kena habis dia. Anjir, tak tak. Macam. Sudah. Pekat ni aku. Benana cute ini aku. Lagi dua. Eh. Ui, dah lagi tu orang tu pergi pergi terus meninggalkan tu. Lagi dua, lagi dua. Apa guna band? Kak Ica. Adik lah, adik Ica. Allah.
Ada ada. Dalam, dalam, dalam. Bismillah. Dalam eh, dalam eh. Hmm. Dah ni bot. Dah. Haa, rata. We are the best. We are the best. Yeah. Chicken. Sebab tak nak main lebih. Easy sangat. Aduh, easy lah duk. Lebih ni duk. Tak melawan duk. Easy lah. Budak-budak map buku ni. Easy lah. Kita budak kacau buci. Budak-budak buci. Wah, betul lah. Adik. Adik Syah. Ha, Adik Syah, Adik Syah. Tak melawan dah. Pari dah gone. Bagus duk. Tak suka lah pari.